Oh, minggir. Drone, drone. Hey. Tu, kenapa ada klik-klik tu? Drone, drone. Dah, dah. Dah. Weh. Dah. Tu makcik lah, Dawi. Ma. Dah. Oh, tu bukan makcik. Tak, tu makcik tu. Eh, bukan lah. Kutu kat situ lah. Drone. Tu. Oh, dia mana ya? Oh, tak lah. Weh, habis orang tak lah. Pemain lah ujung. Habis lah. Habis lah. Tu lah bang. Tu sana ni. Jauh. Tu, mana ada orang? Di air. Orang ke? Mana ada orang? Di air.